Pagi ni 21 hari bulan 1 2023, kami merancang untuk ride Separuh Melaya bermula daripada rumah kita Kuantan, dan kita akan menuju ke Terengganu. Kita akan tinggal di beberapa surau dan juga masjid, kemudian kita akan terus ke Wakaf Baru. Kita akan bermalam sana insyaAllah. Okay, jadi semoga perjalanan di Allah semoga terdapat tujuan perjalanan ni lah untuk melihat keindahan ciptaan Allah. Itu je tujuan dia, sambil-sambil kita nak merehatkan fikiran, release stress kerja, lagi boleh kita jalan, kita jalan. Okey, baik, insyaAllah. Tiada wajah mengelilingi aku dalam suasana yang terharu. Lukisan impianku, gambaran di mana kita kat mana sekarang? Sekarang kita dekat hentian apa tadi? Ajil? Hentian sebelah Ajil. Hentian sebelah Ajil. Tadi hujan lebat pun kita orang kedah je. Sebab tu makan sekejap, rehat. Sejam setengah ngantuk. Kita ride, jadi kita rehat lah sekejap. Hilang mengantuk, hilang letih. Lepas ni kita punya tujuan kita, destinasi kita Surau Perindu. Okey, insyaAllah di situlah destinasi kita selepas ni. Okey, insyaAllah kita jumpa di sana. Alright, alhamdulillah kita dah sampai di Surau Langgar Kasih. Langgar Rindu. Langgar Kasih. Suka hati rindu je. Maklumlah dah 3 jam bawa motor. Langgar Rindu ya, bukan Buluh Perindu. Okey, surau tu ada dekat belakang. Okey, nak tengok Cila Pusing. Inilah surau ni. Surau Langgar Rindu. Tadi hujan tengah jalan, hujan lebat kejap, hujan renyai, berhenti sekejap, lepas tu lebat balik. Akhirnya sampai juga. Basah ke tidak? Tak basah. Sebab kita pakai hujan. Okey. Kapanmu dekatlah padaku.
sebut namamu, aku seru cintamu. Engkaulah kekasihku, hanya engkau nyawaku. Akulah perindumu, akulah pencintamu. Bawaku bersamamu, agar hilang resahku. Eratkan dakapanmu, dekatlah padaku. Katakan cintamu, karena suaramu bersyair laguku. Dendangkan aku, dengarkan padaku. Dakaplah aku, wahai kekasihku. Janji wajah siapa
Okey, nak ke mana kita pula lepas ni? Alhamdulillah, hari pertama dah selesai. Jadi hari ni hari kedua kita akan, pagi ni kita akan pusing-pusing area tempat dia lah. Kita nak pergi Kok Maji, ada orang nak makan, cari sesuatu dekat situ. Kemudian kita akan pusing ikut dalam tempat. Kemudian kita akan singgah sekejap dekat masjid baru Mamata sebelum kita meneruskan perjalanan ke rantau panjang untuk ke Masjid Beijing. Hari ini kita melawat China Malam kita melawat Rusia. Hari ini kita ke China. Okey. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin illa rabbina lahu Bismillahi taala wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga dipermudahkan dan diselamatkan. Pergi dan balik. Amin. Apa sejarah di sini cikgu? Okey, ini adalah masjid lama Kampung Laut ya. Okey, mulanya masjid ni memang berada di sini, kemudian telah dipindahkan ke Nilam Puri. Jangan pelik dulu memang bangunan tu ni memang dia pindahkan satu tempat ke satu tempat. Kalau kat dekat Kelantan ni lah, begitu juga dengan rumah kan. Jadi masjid ni dipindahkan ke Nilam Puri dan berada di Nilam Puri sejak tahun 1970. Okay, kemudian dipindahkan balik ke sini, ke tempat asal dia. Sebab tu dia tulis ibarat sirih pulang ke gagang. Oh, itu kisahnya. Alhamdulillah, kita sempat sampai ke satu tempat bersejarah lah. Okay, terima kasih cikgu. Masih menggunakan selok lama. Okay, itu selok ni. Assalamualaikum. कुछ कुछ होता है क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए अब तो मेरा दिल जागे न सोता है क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है क्या रंग लाई मेरी दुआ ये इश्क जाने कैसे हुआ बेचैनियों में चैन ना जाने क्यों आने लगा
तन्हाई में दिल यादें संजोता है, क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय कुछ कुछ होता है। Daun pisang tak tak di pinggan, ha, tak senang nak dapat. Nasi, nasi lauk ikan ayo. Tadi ada juga ayam gula, ikan ayo dengan ayam gula. Lokasi Kok Majid, Kok Majid. Gerai nasi bajet dan nasi lauk Kok Majid. Boleh sila kat sini siapa nak makan. Okey, itu dia daun pisang tu. Rare. Ini baru rare. Thank you.
bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di malam pesta engkau bisikan kata azimah di telinga. Kita terpaksa berpisah untuk mencari arah. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Engkau jauh meniti puncak menara kadi yang menjanjikan hidup sempurna. Tapi aku hanya tunduk ke bumi, hidup tertekan. Jika kau bertemu aku begini, bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? Oh tiara pedihnya, dapatkah kau merasakan? Jika bumi di penjara terkurung terhukum, hanya bertemankan sepi, bisakah kau menghargai cintaku yang suci ini? namun musim bertukar.
matikan motor, matikan motor. Okey, daripada mana ke mana? Right separuh Malaya. Right separuh Malaya. Okey, jumlah keseluruhan kilometer 1313.2 kilometer. 1313.2 kilometer. Macam puati. Dua puati hari kena minggu tinggal. Tiga hari dua malam. Itulah tu. Tinggalkan.